Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua uh, pendengar uh, Kali ini kita akan bincangkan mengenai yang ini, eh, continuity of trigonometric function Di mana untuk kali ini kita akan cuba melihat beberapa uh, siri um, pembuktian bagi trigo Dan juga beberapa trigo punya limit uh, yang penting yang perlu kita tahu dalam uh, topik inilah Alright, so sekarang ni kita nak lihat pembuktian. Ini adalah benda mudah sahaja. Macam kalau kita lihat dekat sini kan, uh, limit sin x when x approaches to c adalah sin c. Cos pun sama juga seperti mana yang, yang kita nampak kat sini kan. T -t uh, tetapi cuma sekarang ni kita nak buktikan, nak, nak buktikan macam mana kita nak buktikan sin x ini jadi sin c, cos x ini jadi cos c. Jadi untuk pembuktian kita memerlukan dua benda ini yang saya aa, nampak yang warna kotak warna biru ni kan so kita akan menggunakan konsep ini nampak tak? Eh? limit fx x approaches to c dia jadi limit f c plus x tau a c plus h ya yeah? ha, tukarkan yang ini aa, tetapi limit pun tukar juga iaitu h approaches to 0 yang ni satu yang kedua adalah kotak warna merah ni. Kita nak menggunakan trigon formula untuk sin lah. Ha, sin alpha tambah beta tu kan ataupun sin a tambah b tu kan ada dia punya kembangan kan. So kita nak pakai dua benda ni lah. Ok sekarang kita lihat macam mana kita nak buat. Untuk sin, cara dia macam ni. Ok kita start dengan sin x. Lepas tu kita start tukar dia punya dia, apa ni. Dari sin x tu dia jadi c tambah h. Aa, dan limit, tu, limit pun butuhkan jugalah H approaches to 0 kan So dari sini kita akan buat kembangan trigon Iaitu ini adalah setara dengan kembangan yang kotak warna merah ni aa, So lihat semula lah Trigon punya table tu So jadi aa, kita akan dapat yang ini Lepas tu kita akan aa, masukkan limit satu persatu Di mana kan ini operasi penambahan tu tak So kita boleh masukkan limit ni satu bahagian ataupun aa, dan satu lagi ke bahagian yang kedua ni. Kalau tak pun kita boleh straight away masukkan limit ini ke dalam. Aa, substitute H ni ke dalam kat sini pun boleh juga so apabila kita cuba satu persatu macam ni dia akan end up dengan so kita lihat kat sini ya. Lihat kat sini kita masukkan dan kita dapat sin C darab 1 betul kan 1 H kosong kan cos kosong sama dengan 1, betul? So, dapat 1 kat sini. Lepas tu, aa, mana H lagi? Ni H kosong, dia masuk sini lah. Yang ini tak boleh nak buat apa-apa. H sin kosong sama dengan kosong. So, sebab itu yang part ini dapat kosong ni. Jadi, kita selesaikan. Akhirnya, kita akan dapat sin C. So, ini cara kita nak menyelesaikan... Aa, apa ni sin X menjadi sin C menggunakan pembuktian so cos juga sama cos juga sama, yang bezanya dekat sini je yang bezanya dekat sini yang kotak warna merah tu Aa, yang atas ni sama, cos X lepas tu dia jadi cos C plus H ya, yeah? lepas tu dari sini kita akan kembangkan dia dapat yang ini. Aa, yang ini setara yeah? lepas tu kita akan solve the limit bila kita masukkan limit akhirnya kita akan dapat Cos C. ok guys, so, so itu satu Aa, dengan kata lain kita akan dapat buktikan yang inilah. Nah ini. Eh. Baik yang seterusnya ayat ini agak mudah sebab kita dah uh, pun tahu mengenai cara nak dapatkan sin C dengan cos. Ano uh, sin X dengan cos X untuk tangent sebab tangent ni dia ada hubung kait dengan sin dengan cos kita hanya terus ambil keputusannya sahaja jadi dekat sini kita tahu tangent adalah sin over cos. Kita buat dia macam ni. Lepas tu kita akan solve the limit. So kita buatlah limit dekat atas, limit dekat bawah dan sebagainya kan. Dan kita akan substitute the limit. Masukkan x tu jadi c dan kita akan dapat tangent c. Alright. So jadi dengan kata lain sebenarnya aa, kalau tanpa pembuktian lah ya, kalau tanpa pembuktian so kita dapat menulis trigon punya function seperti macam ni. So limit bagi fungsi trigon ya kita ada sin, cos, tangent, cosecant, secant dan juga cotangent sebagai berikut. Gantikan dengan limitnya sahaja. Macam ni, ya. ini gantikan ke dalam sini kita dapat sin C begitulah dengan yang lain. Okey, kita bagi satu contoh yang lain pula. Kita lihat contoh yang ini ya. Kalau kita ada contoh yang dalam kotak ni, kita ada cos uh, x squared minus 1 over x minus 1 limit dia when x approaches to 1 so macam biasa kita akan cuba substitute limit ni ke dalam dulu tengok apa cerita tetapi apabila kita masukkan x1 ni ke dalam sini cuba perhatikan kita dapat apa kita dapat bahagian sini 1 betul tak 1 tolak 1 itu yang dia punya numerator di numerator pula kita dapat 1 tolak 1 juga jadi dia berakhir dengan kosong per kosong nampak tak so kosong per kosong itu kita tak boleh nak selesaikan sebab itu adalah aa, yang dinamakan indeterminate form jadi nak tak nak kita kena kena modify dulu so kalau masih ingat lagi kita boleh guna sama ada factorization ataupun multiply with the conjugate ya yeah? so dalam kes ini lebih sesuai kita menggunakan factorization. Sebab itulah kita kena modify dulu sikit. Nampak tak yang saya buat ni? Ha, so kita kena factorkan dulu. Jadi kalau kita factorkan dia elok-elok, kita boleh cancelkan yang x minus 1 dekat numerator ni dan juga yang dekat bawah ni. So yang tinggal adalah x plus 1 sahaja. Jadi kita hanya selesaikan limit untuk cos x plus 1 only. Ah, ha, so sebab itu kita dapat ini. So just hati-hati ya Soalan-soalan berbentuk macam ni Kena buat something terlebih dahulu Baru kita boleh selesaikan dia So bila sampai sini Dan macam biasa uh, Kita akan substitute the limit Masukkan sini uh, X ni jadi 1 kan So 1 tambah 1 2 Maka jawapannya adalah Cos 2 Alright okay Yang seterusnya adalah Ini penting Ya ini penting Itu kita akan belajar mengenai Uh, pinching theorem dan juga trigonometry limits. Okey, kita start dengan pinching theorem, ya. Yeah? Okey, bila kita sebut pinching theorem, dia ada nama lain uh, apa ni? Uh, tentang pinching theorem ini. Pinching theorem juga disebut sama ada squeeze theorem ataupun sandwich theorem. So dalam bahasa Melayunya adalah theorem himpitan. Ya, yeah? theorem himpitan. Apa guna theorem himpitan ini? Okey, sebenarnya teori ini memudahkan kita. Idea dia macam ni. Right? Idea dia macam ni. Okey, katalah kita hendak mencari limit bagi suatu fungsi f katakan. Ya ni, yang tengah-tengah ni. Ha. Tetapi, jika kita dapat ungkapkan fx ini um, uh, ataupun jika kita tahu fx ini duduknya di antara dua fungsi yang lain. Contohnya fx ini lies between h dengan g. Ha, right? So jadi kita boleh mencari, nak mencari nak mendapatkan limit bagi fx ini agak susah. Boleh dikatakan agak susahlah. Tetapi kita dapat ungkapkan f ini duduknya di antara dua fungsi yang lain. Nanti kita tengok contoh ya. So jadi kita boleh mengira limit yang kiri kanan ni. Ha, ya. Yeah? katalah limit yang sebelah kiri ni dapat jawapan L dan limit sebelah yang uh, yang G ni pula kita dapat L katalah L tu 10 contohnya lah ya eh. ha, H ni bila kita letak kita masukkan limit kita dapat nilai dia 10 contoh contoh ya eh. dan G ni pula bila kita masukkan limit ini kita dapat 10 juga maka bolehlah kita katakan kalau F ini duduknya di antara 10 belah kiri 10 belah kanan Maksud dia bolehlah kita katakan therefore the limit for fx juga sama dengan 10. Nampak tak? Ha, itu yang dimaksudkan dengan teorem himpitan. The pinching theorem the squeeze theorem ataupun the sandwich theorem Jadi dari segi ilustrasi dia macam ni lah. Ha, ini sample diagram eh. Sample diagram misalnya macam ni ya. Ha, ini saya nak bercerita je lah. So kita nak mencari f ni. Ya, pada titik C ni ya yeah. when x approaches to c kita nak cari apakah uh, nilai apa, apa ni uh, bagi function f ini apa ni apabila x approaches to c kita nak cari nilai y dia lah nilai y dia l lah kan uh, tapi mungkin susah mungkin susah mungkin tak define somewhere ke kita pun tak tahu kan jadi tetapi kalau kita dapat ungkapkan F ini rupanya kita boleh ungkapkan sebagai duduknya di antara dua ha, ini nampak macam apa macam kuadratik betul tak ini kuadratik ini ni graf G ni kan nampak macam kuadratik betul tak ini pun kuadratik juga ha, jadi kalau kita tahu F ni berada di antara G dengan F yang ha, G dengan H yang macam ini jadi kita apa kata kita selesaikan limit untuk G, dapatkan nilai dia, selesaikan limit untuk H, dapatkan jawapan dia pada titik uh, C lah. Dan kita boleh tentukan limit bagi F untuk langkah seterusnya. Ha, itu yang saya maksudkan. Kalau kita dapat tahu limit bagi G, kita tahu limit bagi H, maka kita tahulah limit bagi F secara automatik. Nah ha, itu adalah teorem himpitan ok, kita tengok contoh lah kot ha, mudahnya macam ni ha, apa problem dia kenapa nak pakai teorem himpitan ha, ok, problem dia macam ni katalah kita ada soalan ini kita nak mencari limit when x approaches to 0 bagi yang ini kita ada x kuasa 2 dengan sin 1 per x kita nak buktikan ni equal to 0 betul tak jawapannya kosong kalaulah kita tak lihat dulu sebelah kanan ini Cuba kita solvekan dia. Apa kita dapat? Kita dapat apa? Kalau kita masukkan, if we try to solve the limit, kita dapat apa? Yang x kuasa 2 ni, kita dapat kosong, betul tak? Betul. So, darab, darab sin ni. Sin, kalau kita masukkan x ni kosong kat sini, dia dapat apa? Sin 1 per kosong, betul tak? 1 per kosong tu adalah infinity. Jadi, maksud dia, uh, x kuasa 2 ni, ini, apa ni? Ini adalah kosong. Lepas tu darab infinity. Kosong darab infinity berapa? Kosong ke? Ataupun infinity? Ha, kan susah nak jawab tu kan? Ha, jadi ini adalah salah satu bentuk yang kita namakan indeterminate form. Alright? So really is yang bahagian sin 1 per x ni sebenarnya dia tak define. Pasal 1 per kosong kan? Sin infinity mana boleh? Dia, dia dia tak define pada X sama dengan kosong tu jadi kita ada problem kat sini tapi kita disuruh tunjukkan equal to 0 jadi macam mana kita nak buat? Ha, jadi di sinilah timbulnya keperluan pinching theorem right? So jadi uh, nampak sini eh? limit ini does not exist, this part problem alright? Uh, jadi apa yang perlu kita buat? kena ubah suai so soalan ni adalah x kuasa 2 darab sin 1 per x betul tak? So maknanya kita nak cari bentuk yang inilah, nak cari jawapan yang ini. Baik, bila kita nak selesaikan dalam konteks yang ini ya, kita nak menggunakan beberapa ilmu yang kita tahu sebelum ini. Kalau masih ingat lagi dalam chapter sebelumnya kita tahu hubungan ini. Kita tahu sin 1 per x duduknya di antara 1 dengan negatif 1. Ha, so, cuba tengok semula ya. So, yang ini kita dah tahu. Ha, ini belum squeeze teori lagi ni. Belum lagi. Ha, kita nak guna info yang ini. Satu lagi sini. From previous chapter. Lepas daripada ini, saya akan darabkan kedua-dua bahagian. Ah, ha, no. Bukan kedua bahagian pula. Saya, saya, akan darabkan x kuasa 2 kepada semua ungkapan ini saya darabkan dengan X kuasa 2 sebab apa nak darabkan dengan X kuasa 2 sebab soalan saya apa tadi soalan kita ini kan X kuasa 2 darab sin 1 per X betul tak sekarang kita baru ada ini kita baru ada sin 1 per X jadi saya kena darabkan semua sekali dengan X kuasa 2 therefore saya dapat lain ini ha, macam ni kan Haa, ini maklumat yang kita tahu eh ini memang dah establish dah ini memang betul ha, So ini memang betul dan kita darabkan dengan x kuasa 2 semua sekali dan kita dapat ini. So sekarang nampak tak? Kita nak tentukan ini betul tak? Tapi kita dapat tulis ungkapan ini yang fungsi yang f ni duduknya di antara dua fungsi yang berikut. Nampak tak? Ha dan perasan tak ini adalah kuadratik betul tak? Ini kuadratik ini kuadratik. Jadi lebih mudah kita selesaikan Sebelah kanan dan sebelah kiri Dan kita tengok apa jawapan dia Jadi determine these limits yeah? ha, Jadi kita pun check lah limit dia ha. Ha, Ini adalah rajah sebenarnya Ini adalah rajah sebenarnya so, Jadi maknanya rajah ni kita dah tahu kan Cuba tengok limit bagi ni limit bagi ini when x approaches to 0 adalah 0 yang ini pun sama juga jadi dari dari visual ini kita pun dah tahu dah sebenarnya jawapannya kosong ha, tapi pengiraan pengiraan kena buat satu persatulah ha, nampak tak ini? ni ha, kita pun letakkan limit bagi negatif x kuasa 2 kita letakkan limit ha, untuk x kuasa 2 jadi bila kita selesaikan yang ini kita dapat masing-masing kosong dan juga kosong jadi kalau kita lihat soalan yang kat sini yang ini maka kita tahulah belah ini adalah kosong ini pun kosong maka bolehlah kita simpulkan hasil ini juga adalah kosong so macam inilah alright ok uh, contoh yang lain uh, ini saya tak nak bincang panjang yang ini saya mohon kamu uh, lihat video ini dan cuba try to understand uh, apa ni macam mana kita dapat buktikan uh, sin x over x equal to 1 ya yeah? Uh, ini penting tau sebab so, nanti kita akan guna pakai je ni sebenarnya Ha, uh, sama juga yang ni Ini nanti Macam ini kan kita dah tahu tadi kan Nampak tak? Kita siap-siap guna pakai dah Yang ini kan ha, uh, Kita tak perlu tunjukkan lah Yang ini Kita dah siap-siap tahu dah Dah siap-siap maklumkan lah Satu dengan negatif satu ni Ini sin 1 over x ini adalah ha, uh, Duduknya di antara negatif 1 dengan 1 ok sekarang untuk kita uh, proof yang ini yang ini kita memerlukan diagram trigo ini uh, kita perlukan diagram trigo iaitu seperti yang ini so saya lalukan video ni ya yeah. So, kamu kena tengok betul-betul macam mana kita, dia diperolehi. So, daripada, daripada diagram ini, ya, yeah, ini kita boleh dapat macam-macam kita akan bandingkan tiga benda nanti ya kita akan membandingkan tiga benda daripada tiga benda itu kita dapat hubung kaitkan dan last kali kita akan dapat yang ini ini sin x over x ok jadi kalau kita perhatikan betul-betul dekat sini daripada sini kita akan dapat tiga hubungan berikut ha, ya ha, ini saya tak nak ulas mohon sama-sama check apa benda yang Aa, yang ada dekat sini. So ada tiga diagram, the first diagram, second diagram, third diagram. Daripada diagram pertama kita akan mempertimbangkan the area of triangle. Yang kedua the area of sector. Yang ketiga area of triangle again. So jadi kita lihat ya semua ni melibatkan luas, ya luas bagi aa, sector dan juga luas bagi triangle. Jadi kita ada hubungan kat situ iaitu inequalities dia yang ni ketaksamaan ni kan. So area ini lebih kecil dan sama dengan area sektor yang ini. Dan area sektor ini pula lebih kecil dan sama dengan area triangle yang ini. Jadi kita akan guna pakai hubungan ini jadikan dia sebaris macam ni. Ha ini. Nampak? Yang ni. Ha. Jadi dari sini kita akan manipulate lah. Akan Aa, kita nak menjurus kepada soalan kita soalan kita apa tadi? soalan kita adalah yang ini kan sin x over x kita nak tunjukkan dia equal to 1 so sin x over x kita ada yang ini yang ini kan Aa, so maknanya sin x over x maknanya saya kena sesuaikan lah saya kena darabkan semua sekali dengan 2 per sin x Kenapa saya buat macam ni? Bila saya buat, saya, saya darabkan dengan 2 per sin x, saya akan dapat yang ini. Haa, yang ini. Right? So, nampak tak? Dah start muncul dekat tengah-tengah ni. Haa, dekat tengah-tengah ni, kita dapat x per sin x kan? Tetapi yang soalan kita adalah sin x per x, betul? So, kita terbalikkan lah. So, kita terbalikkan je sebab itu kita dapat yang ini. Ha, nampak tak? Tata tanda inequalities tu pun dah ikut terbalik sekali. Nampak eh? Ha, so, kita uh, ya, apa ni? ah uh, kita ini song, song dia ya. ah ha, so, kita terbalikkan dia, inversekan dia. Terbalikkan dia, dapat macam ni. Lepas tu, kita susun semula dapat bentuk yang bawah ni. Sama je kat atas bawah ni sama je. Ha, saya susun dia elok, -elok je. Ha, so, jadi maknanya kita dah dapat satu hubungan penting kat situ iaitu sin x over x ini duduknya di antara cos x dengan 1. Right? So, jadi baru kita masukkan limit. Ha, limit dia apa? Limit apabila x sama dengan kosong, betul tak? Ha, jadi, kita perhatikan bila kita masukkan limit untuk cos x, kita masukkan limit, ha, x tu approaches to 0 kan? So, cos kosong sama dengan 1. Jadi dari sini kita dah, dah dah dapat agak dah sin x over x ini sebenarnya duduk di antara 1 dan juga 1. Jadi oleh sebab itulah kita boleh kata boleh tunjukkan sin x over x ini is equal to 1. So macam itulah. Alright? Ha, so jadi apa yang saya sebutkan tadi tu adalah yang inilah ya. Ha nampak kan? Eh? So yang ni ha, Limit cos x Apabila x semua hampir kosong adalah 1 Limit 1 ha, Ini tak ada apa-apa lah Limit 1 ni memang dapat 1 lah Kan yeah? ha, So jadi kita nak buktikan yang ini Ok kita dah jumpa satu um, Hubungan uh, Satu keputusan dalam trigo Ok ada satu lagi yang penting Iaitu yang ini ha, Yang ni saya tunjuk lah ya Yang ini So maknanya di, dikatakan Uh, uh, diberi 1 tolak cos x over x apabila limit x menghampiri kosong adalah kosong. Betul ke? Uh, ha, sebenarnya ungkapan macam ni kita nak guna pakai je sebenarnya. Tetapi kalau kita nak tunjukkan, nak buktikan macam mana kita dapat kosong, ada cara dia. Ya, yeah, cara dia macam ni. Ya, untuk kes ini uh, tak perlu diagram, tak perlu apa. Kita perlu darabkan dengan conjugate. Ya, yeah. ha, ini dia. So, ini adalah soalannya. Ya. Yeah. So, apa yang perlu kita buat adalah kita kena multiply with its conjugate. Ingat semula apa tu conjugate? So, kita akan pakai conjugate yang atas ni lah ya. Yeah. Atas ni. Ini 1 tambah cos x kan? So, conjugate dia adalah 1 tambah. Eh, eh ini adalah 1 tolak cos x. Conjugate dia adalah 1 tambah cos x. Dia terbalik. Right? So inilah conjugate dia. So bila kita dah nak dengan conjugate, kita buat sikit pengiraan dekat sini. Jadi dia akan end up dengan apa? Dia akan end up dengan ah ha, ni lah dia. Ha ni. Nampak ni? Eh? 1 tolak cos squared ni dia adalah dapat sin squared. Ini adalah hukum trigo betul tak? Ha so jadi kita bertitik tolak daripada sini, daripada sini kita ubah suai sikit. Jadi kita masukkan limit, masukkan limit. Nampak tak ada dua bahagian ni? Ha ini kenapa saya petakkan merah ni? Petakkan merah ni adalah kita nak dapatkan hasil sin x over x yang baru kita belajar tadi. Sin x over x kan satu betul tak? So kita guna pakai terus saja. Ha, ya ini kita guna pakai terus saja. Di mana bahagian ini kita akan dapat ha, ni kita masukkan lah substitute the limit value masuklah sin kosong lepas tu ini 1 tambah kos kosong therefore kita dapat yang inilah dan kita selesaikan, kita akan dapat kosong kat sini right, so itu adalah uh, hasil dia, cara dia dan inilah sebenarnya uh, yang kita perlukan uh, ya, yeah. iaitu trigonometric limit so kita ada dua hasil penting dekat sini, inilah yang mungkin kita akan pakai kita tak perlu buktikan kalau soalan tak suruh, kita hanya gunakan keputusannya sahaja bila-bila masa jumpa yang ini Maka it is always equal to 1 Contohnya macam ni ya Kalau kita diminta mencari Limit x approach to 0 Sin 10x per 10x ha, Jadi 1 jawapannya Kalau sin 5x per 5x Pun 1 juga jawapannya ha, So macam itulah ya Ini kita nak guna pakai sahaja Bentuk ini pun sama Dapat jumpa bentuk ini sahaja. Dia is always equal to zero. Okay guys. So sampai setakat ni dulu video kita. Uh, thanks for watching. Hope you enjoy the video. See you in the next video.